alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, dengan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah. Kita berada di bulan-bulan ataupun di hari-hari yang bahagia. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima segala amalan dan Allah mengabulkan segala hajat. Mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab yang mana Allah membuka bagi kita segala pintu-pintu kebaikan dan menutup segala pintu-pintu kejahatan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan kepada kita taufik dan hidayah dan menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan pengajian di dalam kitab Bidayatul Hidayah karangan Al-Imam Al-Ghazali, yang mana kita telah sampai kepada bahagian yang mana beliau mengatakan syaitan sebenarnya bermaksud supaya engkau melakukan kejahatan, padahal engkau mengira bahawa engkau telah berlaku kebaikan. Maka dengan itu syaitan telah berjaya memperdayakan engkau dan ia telah berjaya mengumpulkan engkau bersama-sama dengan golongan yang disebutkan di dalam ayat yang berbunyi. Al-Imam Al-Ghazali, beliau sedang membicarakan tentang godaan syaitan. Seperti mana kita mengatakan syaitan merupakan makhluk yang diciptakan Allah Subhanahu wa taala, dan maksud daripada syaitan adalah bagaimana dia dapat menyebabkan manusia terjerumus dalam kekufuran. Jadi syaitan dia meletakkan usaha siang dan malam ke atas Bani Adam dan berusaha bagaimana anak Adam ini dapat melakukan maksiat dan dengan itu dapat mengkufuri akan Allah Subhanahu wa taala. Dan Islam mengajarkan kepada kita bagaimana kita menjauhkan diri kita daripada bahaya syaitan, iaitu dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Maka tiap-tiap kali kita mengingat kepada Allah, syaitan akan berjauhan daripada kita. Dan kita juga diperintahkan oleh Allah untuk kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Ini seperti mana kita membicarakan berkenaan dengan surah An-Nas. Maka Imam Ghazali beliau mengatakan syaitan ini daripada cara menggoda manusia adalah dia menggalakkan manusia melakukan kebaikan. Ini yang susah. Daripada cara syaitan menggoda manusia, dia menggalakkan manusia melakukan kebaikan. Dan dengan itu dia dapat membinasakan manusia. Bagaimana dia dapat membinasakan manusia? Dengan cara menggalakkan manusia melakukan kebaikan. Ini ceritanya. Maka caranya adalah apabila dia menggalak manusia melakukan kebaikan, dia mengetahui manusia ini akan terpedaya dengan dirinya sendiri. Manusia ini akan menyangkakan dia adalah makhluk yang paling mulia. Dia adalah makhluk yang paling dekat kepada Allah. Dan dia merendahkan makhluk yang lain. Dia merendahkan manusia yang lain. Maka dengan ini dia terjebak di dalam maksiat. Daripada jenis maksiat hati adalah kita memandang rendah kepada orang lain dan kita memandang diri kita sebagai mulia. Dan syaitan mengetahui perkara ini. Apabila kita memandang rendah kepada orang lain dan kita memandang diri kita sebagai manusia yang paling mulia, maka ini adalah perkara yang bahaya. Manusia terjebak di dalam kesombongan, dan ini adalah daripada dosa yang membinasakan manusia. Jadi strategi syaitan ini adalah dia memuji manusia dan menggalakkan manusia melakukan kebaikan. Apabila manusia dalam keadaan sedemikian, dia mengetahui yang manusia akan membawa dirinya kepada kebinasaan. Selepas itu beliau menukilkan ayat daripada Al-Quranul Karim. Ayat ini daripada suratul Kahfi.
Firman Allah Subhanahu wa taala, fa'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Yani Allah mengatakan dalam Al-Quran, mahukah kamu aku memberitahukan manusia yang paling rugi, yakni yang tidak mendapatkan manfaat daripada amalannya. Manusia yang paling rugi. Siapakah manusia yang paling rugi? Allah mengatakan alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya. Ya, ini mereka sesat ini di atas muka bumi ini. Sesat ini daripada jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi mereka menyangkakan mereka adalah manusia yang paling mulia. Tapi pada hakikatnya mereka adalah manusia yang jauh daripada Allah. Maka Allah mengatakan alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mereka adalah manusia yang sesat, akan tetapi mereka menyangkakan mereka adalah ciptaan yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah musibah. Apabila seseorang itu dia menyangkakan dirinya sebagai manusia yang paling mulia, sedangkan dia adalah manusia yang sesat daripada jalan Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa mudah-mudahan Allah sentiasa memberikan kepada kita hidayah. Dan kita sentiasa berdoa dalam surah Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, berilah kami hidayah kepada jalan yang lurus. Dalam doa kunut juga kita meminta Allahumma hdina fiman hadait. Ya Allah, berikanlah kami hidayah seperti mana Kau telah memberikan hidayah kepada hamba-hambamu yang dekat kepadamu. Jadi doa ini adalah perkara yang sangat penting sekali. Tiap-tiap hari dalam salat kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan kita baca Fatihah, dengan kita baca doa kunut, maka ini menunjukkan kepentingan kita berdoa kepada Allah agar Allah memberikan kepada kita hidayah. Perkara yang kedua adalah kita harus berjaga-jaga supaya jangan menganggap diri kita ini sebagai manusia yang mulia. Ini adalah bahaya. Itu sebab ulama kita, mereka sentiasa menasihatkan kepentingan muhasabah diri. Kepentingan muhasabah. Kita lihat kepada diri kita, lihat kepada amalan kita, lihat kepada hati kita, lihat kepada akhlak kita dan sebagainya. Kita lihat mana kekurangan yang ada. Kita lihat dalam salat kita misalan, apakah kekurangan yang ada di dalam salat kita, berapa banyak khusyuk kita sebagai misal, berapa banyak kali kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan bagaimana maksiat yang kita melakukan. Maka ini semua perlu muhasabah. Maka kita akan sampai kepada natijah yang kita banyak mempunyai kekurangan. Kita banyak memerlukan kepada istighfar. Kita banyak melakukan maksiat. Kita memerlukan untuk kita merendahkan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kalau manusia tidak melakukan muhasabah dan dia terpedaya dengan salatnya ataupun terpedaya dengan amalannya, sehingga dia menyangkakan dia adalah manusia yang paling mulia, sedangkan amalan-amalannya penuh dengan kekurangan, maka ini adalah bahaya. Manusia terjebak di dalam musibah ini. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita insya-Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Seterusnya beliau mengatakan, ketika itu syaitan sangat pandai mengajar engkau akan kelebihan ilmu dan darjat para ulama. Ini semua daripada waswas syaitan. Syaitan menggalakkan. Wallahu a'lam bishawab. Insya-Allah kita berhenti di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nasta'in siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.